Al-Quran menceritakan perbicaraan itu ringkas, tapi terpulang dengan penuh nilai kasih sayang, kesopanan bahasa. Manusia ini boleh cakap dengan orang bukan soal bahasa dan kasih sayang atau perkataan, juga kematangan bicara. Bila kita dengar ayat orang cerita kat kita, bukan saja kita berfikir, kita dengar ayat, kita berfikir tentang kalimah yang dilontarkan. Sejauh mana matangnya kalimah itu, dan apakah nilainya kalimah itu dalam pendengaran kita dan juga dalam pendengaran dia. Apabila seorang anak yang kecil kata kepada bapaknya, Yakub bin Ishaq bin Ibrahim. Yakub itu nabi, Ishaq itu nabi, dan Ibrahim itu nabi. Sebab itu Nabi dalam hadis kata Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf itu yang mulia, anak yang mulia, anak yang mulia, anak yang mulia. Yang mulia, anak orang yang mulia, anak orang yang mulia, anak orang yang mulia. Bapa dia bermulia, tuan dia bermulia, tuan dia bermulia. Ikut-ikut kalau anak Nabi ni, Nabi doa kan mustajab, tentu tak ada ujian dalam hidup. Tapi anak Nabi lah melalui ujian yang hebat. Kalau anak kita kena ujian dan kita kena ujian, kita nak kira lah. Kita siapa aku diuji Allah apa dalam aku? Apa salah Yusuf? Tetapi ujian itu, ia bukan beratnya ujian itu dengan kadar perasaan yang menilainya, bukan dengan kadar ujian itu. Apabila kita hilang sedikit harta dan kita letakkan seluruh duka cita kita kerana benda itu, bertahun dia tak habis. Kerana kita yang memberatkan. Tapi bila kita lalui itu dengan ringan, maka perasaannya juga ringan. Quran juga ajar, idh qala Yusuf li abi ya abati, wahai ayah, inni ra'aitu ahada ashara kawkaba wasyamsa wal qamar ra'aituhu li sajidin. Wahai ayahku, sesungguhnya ra'aitu, melihat, ahada ashara, 11 kaukab. Kaukab ni kita jawab dalam sini pun bintang. Kaukab ni maknanya planet. Aku melihat 11 planet. Tak apalah bintang, apa orang kali orang tu dianggap bintang tadi, bukan najam tapi planet. Wasyamsa, dan matahari, wal qamara, dan bulan. Ra'aituhum li sajidin, aku melihat mereka itu sujud kepadaku, sujud. Mereka sujud kepada. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Budak-budak untuk dia mimpi benda biasa. Dia nampak kita dia mimpi yang tu, dia nampak hantu lah, dia nampak apa, dia main, dia jumpa. Barangkali anak-anak kita yang kecil pun macam-macam dia bercerita. Dia tengok gambar ni, dia bercerita. Dia tengok dinosaur, dia kata dia mimpi dinosaur. Dia terkejut. Kita kata barangkali duk main petang sangat, maka dia khayal. Tetapi Yusuf telah menceritakan satu mimpi kepada Yakub. Mimpi ini bukan mimpi mainan. Dia melihat 11 bintang ataupun planet tadi, matahari dan bulan, sujud kepada dia. Yakub tersentuh perasaan kenabian dia itu, bahawasanya anak aku ini barangkali ada keistimewaan tertentu. Sebab dia ada anak-anak yang lain, dia tak nampak lagi lah potensi ke anak-anak yang lain tu. Yang ini tiba-tiba mari dengan perwatakan dia yang istimewa, dan kemudian menceritakan, wahai ayahku, aku lihat 11 bintang, matahari dan bulan, sujud kepada. Tuan-tuan, ini soal mimpi. Soal mimpi ialah, mimpi ini ada yang dinamakan, dianggap sebagai mainan tidur. Kita mimpi dengan macam, dan saya dulu dalam internet
Adalah email macam-macam orang hantar cerita pasal mimpi. Dia mimpi yang tu lah, ada mimpi yang kadang-kadang orang kena sihat dengan mimpi. Ada mimpi yang dianggap sebagai mimpi yang benar. Sebab itu Nabi SAW sebut tentang ciri-ciri mimpi yang benar. Nabi kata ar-ru'ya as-salihah as-sadiqah yaraha ar-rajul as-salih aw tura lahu. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, yaitu mimpi yang benar yang dilihat oleh lelaki yang saleh, yang dia nampak atau dinampakkan pada dia. Kerana ada mimpi dia memang ada tanda, mimpi mubasyirat, memberikan khabar kepada kita. Ada mimpi yang tak ada makna, dia khayal saja. Kita main hari-hari, kita duduk di ruangan, kita bawa kereta hari tidur, kita mimpi saja. Itu mainan tidur. Sehingga hari ini saintis dan berbagai aliran mereka tak dapat bagi tahu apa mimpi ini. Freud yang begitu percaya kepada unsur materialistik dalam kehidupan juga mengakui sesungguhnya mimpi mempunyai sesuatu nilai ataupun mempunyai gambaran ataupun andaian atau ramalan yang tak boleh dijangkau. Daripada mana datang benda? Dan biasanya orang yang Nabi kata orang yang paling benar cakap dia dan paling benar mimpi. Asdaqukum hadithan asdaqukum ru'yan. Orang yang paling benar cakap dia, benar mimpi dia. Kaki kelentor, mimpi pun mimpi kelentor. Ada orang tanya, betul kalau sembahyang istikharah kena mimpi kan? Seorang kata aku sembahyang istikharah ada 2 minggu tak mimpi apa lagi? Tak syarat mimpi. Tak nak nanti kata main istikharah kena mimpi. Sampai istikharah tawakal Allah buat. Ada orang dia syarat mimpi. Kita sembahyang ada. Bila kita mimpi kata Nabi, idza ra'a ahadukum ma yuhib falyuhaddis bi. Jika seorang kamu tengok apa yang dia suka dalam mimpi, cerita apa? Wa idza ra'a ma yakrah falyatahawwal ila janbihi al-akhar wal yadful an yasarihi thalathan wa yasta'id billah min syarriha wa la yuhaddis bi ahadan fa innaha la yadurra. Nabi kata jika dia tengok benda yang dia tak suka, kata Nabi SAW, dia pusing belah kiri. Kalau dia tidur belah kanan, dia pusing belah kiri. Dia pusing tempat tidur. Wal yadful an yasari. Nabi kata dia ludah di belah kiri 3 kali. Bukan ludah bagi banyak tu. Syarat. Tadi dia ludah bini juga. Nah malam ni pasal apa yang ludah tu tengah malam ni? Kan? Okay, kita syarat kata Nabi, wal yasta'id billah min syarri, dan kita pun mohon kepada Allah dan kita a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Allahumma inni a'udzubika min syarri hadhihi ru'ya. Allah minta jauh daripada mimpi ni. Kita akan tak tahu nak sebut. Ya Allah minta jauh daripada mimpi kamu. Wala yuhaddits biha ahadan, jangan cerita ke orang. Dalam riwayat yang lain Nabi kata cerita kepada yang dia cerita ialah orang yang muhibban, orang yang kita sayang kepada, atau masihan, orang yang boleh bagi nasihat kita. Jangan kata aku ni kalau orang mimpi atau aku ingat balau nak main lah. Jangan cerita. Jenis mulut kelabai macam ni, mulut macam ni, kita betul cerita pada. Jenis mulut tak elok. Dia punya jangkaan buruk dia mendahului buruk dalam diri kita. Boleh kerana mimpi itu tak main lagi, kita harus sambung urut dengan ramalannya. Jadi kita tetap cek. Tapi ada tak mimpi yang benar? Kemungkinan tak orang kafir juga melihat mimpi yang benar? Kemungkinan. Dalam kisah Nabi Yusuf nanti kita akan tengok bagaimana raja pada zaman Nabi Yusuf juga melihat mimpi yang benar. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. قال يا